Ku hampiri jalan yang kita lewati. Setiap hari kita di sini. Ku menanti hadirmu untuk kembali. Hanya kenangan yang tersisa di sini. Namun sekarang kau telah pergi, dan ku yakini kau takkan kembali. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, berjuta memori yang terpatri dalam hati ini. Mungkin hari ini, esok atau nanti, tak lagi saling menyapa, meski ku masih harapkanmu. Assalamualaikum Cik Mi, tahniah atas kenaikan pangkat. Semoga semakin sukses tempat baru. Untunglah guru-guru yang akan mendapat ketua seperti Cik Mi. Tahniah sekali lagi. Sini sekarang kau telah pergi, dan ku yakini kau takkan kembali. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, berjuta memori yang terpatri dalam hati ini. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, tak lagi saling menyapa, meski ku masih harapkanmu. Sesungguhnya hatiku tak sanggup menerima dan lupakan segalanya. Hai kakak. Tahniah kepada Encik Amir atas kenaikan pangkat. Semoga Encik Amir sentiasa dalam keadaan sihat dan dimurahkan rezeki selalu. Terbaik. Aku bisa main, bercanda. Jom, kita race. Maafin aku ya kak, kalau selama ini aku belum bisa jadi adik yang baik buat kakak. Tapi kakak adalah kakak yang terbaik di dunia ini buat aku. Jangan sedih lagi ya kak. Kakak harus selalu tersenyum. Aku sayang kakak. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, berjuta memori yang terpatri dalam hati ini. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti, tak lagi saling menyapa, meski ku masih harapkanmu. Meski ku masih harapkanmu. Ku relakanmu. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua warga SMK Kampung Jawa, terutama Cikgu Amir yang baru sahaja menerima tawaran kenaikan pangkat sebagai penolong kanan co-kurikulum di Sekolah Tinggi Kelang. Saya mengenali Cikgu Amir ni hampir 5 tahun sebagai seorang guru disiplin. Sebab tu Cikgu Amir ni seorang yang berdedikasi.
Pernah dulu masa tu pada waktu malam pukul 12, sekolah Kampung Jawa tak ada elektrik. Jadi Cikgu Amir telah diamanahkan untuk memantau kontraktor untuk buat wiring pada waktu malam tu. Apa yang lawaknya, pada pukul 12 malam tu ada bunyi telefon dekat office. Jadi kami pun lintang pukang lari tak mun dekat situ menunjukkan Cikgu Amir ni sangat berdedikasi walaupun apa pun cabarannya. Cikgu Amir ni juga seorang yang penyayang. Cikgu Amir ni terkenal dengan sifatnya dermawannya. Kalau ada jamuan, beliau akan membuat hidangan yang sedap setiap minggu. Ada je potluck. Dan dia juga berkongsi masakan-masakan sebagai seorang chef yang hebat. Dan Cikgu Amir juga sangat memahami kaki tangan di bawahnya. Kalau ada guru-guru yang ada masalah keluarga, beliau akan faham dan boleh balik awal. Dan dia seperti satu kekeluargaan seperti ayah dengan anak tak ada rasa macam bos sekalipun. Jadi ini amat susah nak dapat walaupun sepanjang saya berada 4 buah sekolah. Dan ini yang menjadikan sekolah Kampung Jawa ni sangat unik kerana mempunyai suasana kekeluargaan yang sangat tinggi. Cikgu Amir juga seorang yang berkaliber Pernah ketika saya menjaga disiplin sekolah ibu bapa marah, sangat marah, dalam keadaan marah, Cikgu Amir berjaya mengendalikan keadaan konflik yang tegang tu daripada muka dah merah. Bila keluar daripada bilik disiplin, parent tu dah tenang, senyum sampai ke bibir dengan lawak Cikgu Amir buat. Itu adalah kemahiran soft skill yang tak ada dekat, saya percaya, kat pemimpin-pemimpin lain. Jadi itu satu yang perlu dipelajari lah. Jadi sesungguhnya SMK Kampung Jawa ni kehilangan pemimpin yang berbakat. Namun itulah oleh kerana kepentingan perkhidmatan kita terpaksa berpisah. Saya mendoakan semoga Cikgu Amir terus bertabah dan menyumbang jasa di tempat baru. Good luck boss, you are the best. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ucapan ini ditujukan khas buat Cikgu Amir dengan ucapan, tergamaknya dirimu meninggalkan kami. Baru sempat tak sampai 5 bulan berjumpa semula. Tak sangka ditinggalkan pula. Kesian kami, ibarat anak-anak ayam yang kehilangan bapaknya. Pun bagaimana walau, kami di sini tetap mendoakan semoga segala urusan Cikgu Amir di sana dipermudahkan. Teruskan kepimpinan yang cemerlang. Dan kami juga mendoakan supaya Cikgu Amir kembali
ke SMK Kampung Jawa akan datang sebagai PKM pula. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat kekanda Cikgu Amir yang tercinta, alhamdulillah atas kenaikan pangkat di high school sekarang. Mudah-mudahan Cikgu Amir bahagia selalu dan tidak tension lagi di sekolah SMK Kampung Jawa. Alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Terima kasih. Kami sekeluarga mengucapkan setinggi tahniah atas pelantikan Cikgu Amir. Okay, salam semua. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Sedihnya saya juga Amir pindah, tapi apakah daya, saya doakan semoga Cikgu Amir berjaya, walaupun di mana jua berada pun tak apalah, berjaya, dan saya tunggu juga Cikgu Amir untuk balik ke sini. Bye. Selamat maju jaya Cikgu Amir. Semoga kita terus keep in touch. All the best, dan memang kami semua akan tunggu Cikgu Amir di sini. And remember, I'm your love and your baby. Bye. Bye. Cikgu Amir, kita akan miss you. Wish you all the best. Ingat saya tau, Chong. Tan. Cikgu Amir, thank you very much. Apa yang kamu buat kepada kami, tak akan kami lupakan. All the best. Harap Cikgu Amir cepat-cepat dapat balik. Okay, bye. Kami guru-guru sesi petang mengucapkan selamat maju jaya. Jangan lupakan kami dan all the best. Kami semua tunggu